Ya bertanya. Okay, thank you Fatini. Okay, so kita dah belajar tentang Kesultanan Johor Riau. Okay, Jan Johor dulu besar. Okay, kalau kita lihat seluruh. Ah ha, inilah peta asal sebenarnya. Kalau kamu lihat betul-betul. Okay, uh, okay. Kalau kamu lihat betul-betul, inilah dia dikatakan sebagai Johor Riau merangkumi seluruh Johor termasuk Singapura, pulau-pulau yang ada di kepulauan Riau. Begitu juga kalau kita lihat di sini di bawah tu. Okey, termasuk juga Johor tu adalah Jambi dan juga Indragiri. Ada ha, di bawah tu ada Jambi. Ah, ha, okey, dan juga seluruh kepulauan, kepulauan ini adalah termasuk juga Pahang sampailah ke Kelantan. Ini semua adalah dipanggil Johor pada waktu itu. Besar eh. Ah, ha, Johor dulu besar. Ah, ha, okey, dulu besar Johor tu. Okey. Ya, yeah. Indrapura Johor punya ke? Ya, yeah, betul. Indragiri pun sama. Ha, jadi itu Johor dulu dan kita tahu bahawa pengasasan Kesultanan Johor Riau sebenarnya diasaskan oleh Raja Ali okay, iaitu anak kepada Sultan Mahmud Shah dan Tun Fatimah dan Raja Ali menggunakan gelaran Sultan Alauddin Riyad Shah I dibantu oleh Bendahara Seri Naradi Raja. Kemudian inilah dikatakan sebagai peta yang menunjukkan kota pemerintahan bagi Johor Riau. Macam cikgu selalu ulang, ada tiga kota pemerintahan. Iaitu pertama kota Kara, yang kedua kota Sayung dan yang ketiga kota Batu. Tiga eh, kota Kara, kota Sayung, kota Batu. So ada tiga. Ha, itu pusat pemerintahan uh, apa Johor Riau. Ah, ha, okay. Baik. Kemudian kita tahu, okay, Kota Kara, kita kenapa dia pilih Kota Kara? Kerana Kota Kara ini okay, berhampiran dengan sungai yang dalam memudahkan kapal keluar masuk. Ah, okay, kawasan Bukit Bukau menjadi benteng pertahanan. Cuma masalahnya Kota Kara ini juga telah diserang oleh Portugis. Menyebabkan Sultan Alauddin Raya Shah ini berpindah ke mana? Ke tempat yang kedua iaitu Kota Sayung. Dan Kota Sayung kali ini telah apa lebih selamat kerana sungai dia lebih sempit dan sukar kapal untuk masuk. Ah, okay. Dan kemudian diteruskan pula dengan pindah lagi sekali pergi ke Kota Batu. Kali ini kedudukannya lebih strategik di mana kalau kita lihat sungai dia lebih lebar dan dalam untuk memudahkan kapal dagang keluar masuk. Hai, ah, macam-macam lah kan. Bertukar-tukar, berpindah-pindah. Ah, itu. Kemudian kita belajar tentang cabaran ke arah kegemilangan. Ah betul. So cabaran ke arah kegemilangan Kesultanan Johor ni ada empat cabaran. Cabaran ni maksudnya masalah. Okey, cabaran ni maksudnya masalah. Okey, masalah-masalah ke arah kegemilangan Iaitu ada empat. Yang pertama persaingan Johor Aceh dan Portugis yang dikenali sebagai perang tiga segi ataupun perang seratus tahun. Ah okey. Ah, We have modern weapons. Ah okey ah itu tak berlaku lah sebenarnya kan. Okay. So peperangan ini berakhir apabila Johor memberi bantuan kepada Belanda uh, untuk mengalahkan Portugis dan menguasai Melaka pada tahun 1641. Okay. Uh, dan Aceh mengalami kemerosotan. Itu yang pertama. So Roy kata, cikgu notanya ada dalam grup ke? Belum ada. Selepas kelas ini, cikgu akan send dalam grup. Okay. Uh, lepas ini, cikgu akan send dalam grup. So korang boleh pakai. Alright. Ah, okay. Baik. So inilah dikatakan sebagai perang tiga segi iaitu antara Johor, Portugis dan juga Aceh. Dan punca utama sebenarnya adalah untuk menguasai perdagangan di Selat Melaka. Ah, perang 100 tahun. Kemudian yang kedua iaitu Johor Jambi. Ah, di mana Johor menuntut wilayah tungkal daripada kerajaan Jambi tapi Jambi tak bagi maka berlakulah peperangan dan akhirnya Jambi kalah dan Johor memiliki dan menjajah uh, Jambi. Yes. Ah itu yang kedua. Yang ketiga, okey, iaitu berkaitan dengan konflik pembesar di mana ada konflik antara bendahara Tun Habib Abdul Majid dengan Laksmana Tun Abdul Jamil. Ah untuk menguasai pemerintahan kerajaan Johor Riau dan ianya berakhir apabila Laksmana Tun Abdul Jamil berundur ke Terengganu dan keturunan bendahara berpengaruh kembali dalam Kesultanan Johor Riau ya yeah, dan kemudian jawatan bendahara ini digantikan oleh anaknya Tun Abdul Jalil kemudian ancaman yang keempat iaitu raja kecil di mana raja kecil telah menyerang Johor dan menuntut tahta okey kerajaan Johor kerana apa beliau mendakwa beliau adalah ya yeah, putra Sultan Mahmud Shah Ah, jadi mengisytiharkan dirinya sebagai Sultan Johor Riau. So Raja Sulaiman iaitu anak kepada Sultan Abdul Jalil Riyad Shah itu minta bantuan Opu Bugis lima bersaudara, maknanya orang-orang Bugis, pahlawan-pahlawan Bugis, okey Opu Bugis lima bersaudara untuk usir raja kecil. Dan raja kecil dikalahkan dan Raja Sulaiman ditabalkan sebagai Sultan Johor dengan gelaran Sultan Sulaiman Abdul Alam Shah. Ah dan daing merewah dilantik sebagai yang dipertuan muda. Okey, so ini adalah contoh-contoh pahlawan-pahlawan Bugis. Ah, uh, Opu Bugis ni adalah pahlawan-pahlawan Bugis. Pahlawan-pahlawan keturunan Bugis. Ah, uh, itu dipanggil Opu Bugis. Ya, yeah, Bugis. <coughs> dalam Melayu, okey, dalam kaum Melayu, dia ada banyak keturunan ya, eh, iaitu keturunan Jawa, keturunan Bugis, keturunan Mendaling. Keturunan Banjar banyak. So salah satu keturunan itu adalah keturunan Bugis. Ah, dan semua itu dikatakan sebagai Melayu. Ah, okay, yes. Ah, kemudian, bagaimana Johor Bahru mengharapi atau menggunakan Menghadapi cabaran? Okay, antara strateginya yang kita lihat macam Sultan Alauddin Ri'ay yang memindahkan kota dia daripada kota Kera kepada kota Kota Sayong kepada kota Batu. So pemindahan pusat pemerintahan ni adalah salah satu daripada strategi aa, untuk untuk menjaga menjaga aa, apa menjaga dan mempertahankan diri daripada serangan-serangan Portugis. Aa, itu pemindahan pusat pemerintahan. Satu. Kemudian yang kedua strategi menghadapi cabaran iaitu membina kota pertahanan. So antara kota pertahanan itu adalah kota Karah yang dibina semasa pengasasan kerajaan Sultan Alauddin dan pagar dibuat dengan pancang kayu besar setinggi 40 kaki ya eh. diperkuatkan dengan bedil dan juga meriam. Ah okey. So itu ah begitu juga di Kota Batu Sawar, ah Kota Seluyut. Ah jadi bedil tu apa? Bedil tu sebenarnya adalah sejenis meriam tapi yang kecil. Ah meriam sawah. So, bedil tu dia meriam tapi yang lebih kecil. Ah, itu Bedil dan Meriam. Okey. Baik, kemudian, ah ya yeah, betul. Betul Roy Ang. Kemudian, yang ketiga, menjalin hubungan dengan Belanda. So, cara mengekalkan kedaulatan adalah dengan mengadakan perjanjian persahabatan dengan Belanda dan tujuan dia untuk strategi menghadapi ancaman daripada Aceh dan juga Portugis. So, kita tahu bahawa apa yang dilakukan oleh Johor dalam perang Belanda kita tahu bahawa kita telah belajar bahawa Johor membantu Belanda untuk mengalahkan Portugis dengan membantu mengangkut peralatan perang, membuat tapak meriam, menggali parit kubu, menyekat musuh yang lari ke dalam hutan, menaikkan semangat tentera-tentera Belanda. Ah, jadi inilah uh, peranan Johor dalam uh, perang Belanda Portugis uh, dan akhirnya Portugis berjaya dikalahkan di Melaka. Ah, okay. Baik. Kegemilangan Kesultanan Johor Riau dilihat daripada tiga tiga bahagian, iaitu pusat perdagangan, kemudian pusat persuratan dan yang ketiga pengurusan pelabuhan. Di mana kalau kita lihat di sini, okay, pusat perdagangan yang unggul. Kenapa Johor Riau boleh menjadi pusat perdagangan yang unggul? Kedudukan yang strategik. Cikgu malaslah nak bincang. Kedudukan strategik ni memang <coughs> kita patut dah tahu okay, kedudukan yang strategik iaitu di tengah-tengah laluan antara perdagangan China dan juga India. Okey. Ah kemudian pusat pengumpulan dan pengedaran pelbagai barang dagangan, okey, ah dan juga tumpuan para pedagang serta kesibukan pelabuhan Johor Riau. Di mana kalau kita lihat kedudukan strategik ini, okey, di mana pelabuhan-pelabuhan Johor Riau ini mudah dimudiki oleh kapal besar, kerana Sungai Johor yang lebar dan dalam. Aa, begitu juga Pelabuhan Riau. Okey, terletak di persimpangan lalu lintas maritim yang strategik menjadi tumpuan para pedagang. Itu kedudukan yang strategik. Yang kedua, tumpuan para pedagang. Banyak pedagang datang seperti daripada Gujarat, daripada China, Belanda, Inggeris. Pedagang-pedagang semua datang ke Johor untuk berniaga. Ah, jadi Pedagang Jawa menjadikan Johor okay, pusat perdagangannya kerana tidak berminat berdagang dengan Portugis di Melaka. Pedagang Siam menyediakan beras. Betul. Aa, jadi ini tumpuan para pedagang. Kemudian yang ketiga iaitu pusat pengumpulan dan pengedaran pelbagai barang dagangan seperti biji timah daripada Kelang, Sungai Ujong, Bernam dan Pulau Bangka, lada hitam okay, daripada Jambi, emas daripada Indragiri. Aa, banyaklah kelapa kering, kayu gaharu, damar. Okey, dibawa daripada Sumatera, Kepulauan Riau, Sungai Ujong, Kelang. Ah, begitu juga pedagang Jawa membawa beras, pedagang Gujarat membawa kain, wangian dan manik, beras dari Siam. Semua dikumpulkan di Johor, Johor Riau ini, di pelabuhan Johor Riau dan mereka berdagang antara satu sama lain. Berjual beli antara satu sama lain di pelabuhan Johor Riau. So bermakna pelabuhan Jurya ni menjadi besar lah. Ha, menjadi besar kerana apa? Semua barang ada kat dalam tu. Aa, ha, nampak tak? Dan kesibukan Johor, apa, pelabuhan Jurya di mana terdapat 500 hingga 600 buah kapal dagang pelbagai bangsa berada di pelabuhan Riau. Kapal dari Siam, Portugis, Inggeris dan pulau-pulau alam Melayu semua datang. Ah ha, itu sibuknya pelabuhan Johor Riau eh. Ah ha. Dan okey kalau kita lihat okey yang kedua kegemilangan Johor Riau iaitu kerana pengurusan pelabuhan. Ah ha, kalau kita lihat pelabuhan-pelabuhannya diurus dengan baik iaitu kalau kita lihat kemudahan pelabuhan aa, menyediakan gudang bawah tanah untuk menyimpan barangan bagi elakkan daripada kebakaran, sediakan pegawai pelatih. Kemudian urusan jual beli kita tahu urusan jual beli menggunakan dua cara iaitu sistem tukar barang ataupun sistem barter dan satu lagi menggunakan mata wang. Ada mata wang daripada dolar Sepanyol, dolar Mexico dan duit Belanda, ada mata wang emas Kupang dan juga mata wang Katun. Ah dan ada juga jawatan syah bandar yang menjadi pengurus pelabuhan. So urusan jual beli menjadi uh, lancar dan juga telah memudahkan para pedagang untuk berniaga. Kemudian Uh, sistem naungan di mana pedagang luar dan pedagang tempatan ini mendapat naungan. Naungan ini maknanya perlindungan. Uh, mendapat perlindungan daripada bendahara, temenggung, laksmana dan juga raja Indra Bongsu. Uh, dan cukai akan dikutip dan dibayar kepada pihak-pihak yang memberi naungan kepada para pedagang. Okey. Uh, dan yang keempat iaitu peranan orang laut. Yes, betul. Peranan orang laut iaitu sebagai pengawal pelabuhan, penunda kapal dagang, penunjuk arah kepada para pedagang. So orang laut ni penting. Ya, yeah, orang laut ni menunjukkan arah. Ah, okay Dan a uh, macam mana dengan nilai? Uh, nilainya berbeza-bezalah. Hemendren. Uh, nilainya berbeza-beza. So kemudahan membaiki dan membina kapal juga banyak dilakukan di pelabuhan uh, Johor Riau banyak dilakukan ya. Dan yang terakhir iaitu sebagai pusat persuratan. Ah sebagai pusat persuratan di mana kalau kita lihat ada karya-karya yang hebat okey telah dibuat dihasilkan pada pada zaman ini zaman kerajaan Joriau di mana antara bukunya Sulalatus Salatin bermaksud salasilah raja-raja dan peraturan segala raja-raja. Ah juga hikayat Hang Tuah juga telah ditulis pada zaman ini. Ah, hikayat Hang Tuah ya. Ah, dan juga antara tokoh persuratan ialah seperti Tun Sri Lanang ah, yang mana beliau dah telah menulis Sulalatus Salatin. Ah, dan juga ada karya-karya lain seperti Tajul Salatin atau Mahkota Raja-Raja, Tufat An-Nafis, Salah Silah Melayu dan Bugis serta Gurindam 12. So itulah berkaitan dengan ya yeah, berkaitan dengan tokoh persuratan dan uh, pusat persuratan alam Melayu okey di Johor Riau. Maka itu jelah bab kerajaan Johor Riau. Ah itu je. Ah tak ada masalah. Ah baik. Ada soalan? Ada soalan nak tanya berkaitan dengan dengan Johor Riau ni? Ah ada tak? Nota ni kau nak ke? Ah Ya yeah, sikit je. ke kebab yang baru. Oi. Okay. Ah uh, bab yang baru eh. Uh, bab yang baru mungkin uh, belum lagi kot. Uh, belum lagi. Ah uh, tak apa. Nanti kita akan lihat ya. Eh? Baik uh, kita akan lihat berkaitan dengan ni. Okey. Ah uh, okey. Siam pernah kena jajah ke? Siam dalam sejarah tidak pernah kena jajah. Siam tidak pernah kena jajah. Satu-satunya negara yang tidak pernah kena jajah ialah Siam. Ataupun Thailand. Okey. Baik. Kesimpulan bagi bab enam uh, bab, uh, ini ialah ini. ya. Uh, kalau kita lihat ini, inilah dia. Okey. Kesultanan Johor-Yau. Ini gambaran besar. Kesultanan Johor-Yau. Okey. Gambaran besar. Iaitu bab ini terbagi kepada dua. Pengasasan Kesultanan Johor-Yau dan kegemilangan Kesultanan Johor-Yau. Di mana kalau kita lihat pengasasan ini okey uh, diasaskan oleh oleh Sultan Alauddin Raja Shah dan pusat pemerintahannya iaitu di uh, tiga kota, Kota Kara, Kota Sayong, Kota Batu. Uh, kemudian cabaran ke arah kegemilangan ada empat Johor, Aceh Portugis, Johor Jambi, konflik pembesar dan ancaman raja kecil Kemudian strategi menghadapi cabaran, pemindahan pusat pentadbiran membina kota pertahanan dan hubungan dengan Belanda Kemudian bab ini juga diteruskan dengan 6.2 kegemilangan Kesultanan Johor Riau diambil daripada tiga bahagian. Sebagai pusat perdagangan yang unggul, pengurusan pelabuhan dan juga pusat persuratan. So, ah, ya yeah, inilah dia mind map. Inilah dia mind map keseluruhan bab 6 tingkatan 2. Okey, ha ah, tengok betul-betul. Ah, ada tak mana-mana yang tak faham? Ah. Okey. Okay, Amerika pernah dijajah ke? Okay, soalan itu. Amerika sebenarnya adalah dulu sebahagian daripada Britain. Sebahagian daripada Empire British. British pernah memerintah. Okay, pernah memerintah Amerika. Tetapi apabila berlakunya revolusi kemerdekaan. Okay, revolusi di Amerika iaitu revolusi kemerdekaan pada tahun 1776 maka mereka telah berjaya mendapat kemerdekaan daripada British. So Amerika merdeka sejak itu. 1776 sampai sekarang. Uh, itulah yang berlaku. Ah uh, okey. Yes, 1776. 1776. Uh, ah yeah. ya. okay. baik. Nampak tak bab kesunahan Joriau ni? Ah uh, boleh faham? Ah uh, boleh nampak eh dia punya keseluruhan keseluruhan bab ini. Ah, jadi kalau ya. Yeah. Ah, okey. Yes. So inilah dia okey uh, mind map bagi Kesultanan Johor Riau. Ya, yeah, macam inilah mind mapnya. Ah, kita pecahkan dua kemudian kita buat mind map. Kita akan lihat oh, bab ni sebenarnya dua bahagian je. Yeah. Kemudian ah kita nampak ada empat perkara dalam pengasasan Kesultanan Johor Riau, ada tiga perkara dalam kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Ah, daripada situ kita boleh ingat Uh, tak semestinya. Tak semestinya. Yang buih-buih pun boleh. Maknanya yang buih-buih pun boleh. Yang petak-petak pun boleh. Yang bulat-bulat pun boleh. Tak ada masalah. Ah, uh, Dah screenshot lah. Eh? <laughs> okay. Tak ada tak ada masalah Iron. Mana-mana pun boleh. Ah, uh, Tapi ini cikgu suka cara macam ni sebab ianya lebih memudahkan untuk kita faham. Ah, uh, Mudah untuk kita faham lah. Ah, uh, Ini cara dia. Ah, uh, Okay. Baik, ada uh, dah screenshot eh? Lah. Ha, ah, dah screenshot kan? Eh? Bab 6, Kesultanan Johor Riau. <laughs> okay. So, ada yang dah screenshot. Cun. Alright. Okay. Cikgu sekolah saya suruh buat nota sejarah sampai bab 3. Ha, ah, ada juga yang suruh buat. Eh? Tahu, tahu macam mana nak buat mind map. Ah tak susah pun. Ah tak susah pun sebenarnya. Bab 1 dengan bab 3, sampai bab 3 senang je. Eh? Ah tak susah mana pun. Masih senang lagi. Ah masih masih mudah lagi untuk difahami. Okey. Baik. Cikgu buka kepada sebarang soalan untuk kamu bertanya. Seandainya kamu ada pertanyaan, boleh bertanya sekarang. Ah, okey untuk sama ada bab 6 ini ke ataupun kamu nak tanya tentang bab-bab ah, sebelum ini ke pun boleh bertanya. Banyak uh, tak perlu, tak perlu my map tak perlu bagi contoh Aaron. Ah, tak perlu bagi contoh. Bab 7 susah ke senang? Bab 7 tak susah pun. Tak susah, okay. Ah, Fatini kata banyak nak hafal untuk exam tak perlu hafal, faham saja, faham dulu. Ah, faham dulu kemudian baru baru kamu boleh menjawab soalan. Kalau kamu tak faham, macam mana kamu nak jawab? Ah, faham dulu penting tu. Ah, faham dulu. Ah, okay. Kalau tak faham susah. Ah, okay. Baik. Uh oleh kerana tidak ada sebarang soalan. Betul Vina version. Ah, betul tu. Ah, tak payah takut. Yes. Yes. Okey. So soalan Hemendran, apakah negara apakah yang dapat kemerdekaan paling awal? Sebenarnya kalau dapatkan kemerdekaan paling awal, tidak ada uh, apa? Tidak ada definisi merdeka tu sebenarnya. Eh? Tidak ada definisi merdeka. Sebab sebenarnya Thailand tidak pernah dijajah. Bila tidak pernah dijajah, macam mana nak kira dia punya merdeka? Ah, nampak. Ah, merdeka ni bebas daripada penjajahan asing. Kan? Tapi kalau katakan macam Thailand tak pernah dijajah, macam mana nak ukur dia punya bila mula dia merdeka? Ah. Ya, yeah, tak dijajah sebab dia raja, sebab raja dia bijak. Ah, raja dia bijak. Ah, itu siap sebenarnya. Okey, baik. Uh, memandangkan uh, ramai yang uh, Apa uh, Ramai yang uh, mungkin uh, Nak bertanya Tetapi mungkin uh, Banyak yang rasanya dah faham Berkaitan bab ini Jadi cikgu sediakan satu set soalan Kuisis Untuk kamu jawab Boleh tak? Uh, satu set soalan kuisis Untuk kamu jawab uh, Okey berkaitan dengan bab enam iaitu kerajaan Johor Yau. Boleh eh? Ah, okay. Baik. So, cikgu harap kamu boleh ah, klik pada link yang cikgu telah berikan ini iaitu ah, yang kuisis tu. So, kita ada lebih kurang dalam 22 orang. So, cikgu harap kamu boleh klik. Uh, ah, okay, boleh klik. ya. Yeah. Ah, tak boleh klik? Serius lah. Ah, I see. Tak apa, tak perlu Take your time, take your time. Ah, uh, Take your time, eh. Ah, uh, Jangan risau. Ah, uh, Okay. So, ah, uh, uh, ada, ada Hamilton. Ada negara lain yang dapat mereka lebih awal. Ada. Ah, uh, Okay. Tak boleh tekan. Uh, kejap, cikgu. Okay. Kejap cikgu copy link kejap eh. Okey cikgu bagi. Okey. Ah tu dia. Ah okey. Ah yang macam tu. Ah yang itu. Ah cikgu bagi tu ya. Ah yang itu dia. Okey so kita ada siapa? Kita ada dah ada enam orang. Kita ada Vietnam version Eroy Ang, Ali, Akira, Rafiq, Sarah Amani, Muhammad Iman dan Okey, teruskan, teruskan ha, Kita tak ramai pun hari ni ha, Dah, dah, dah Aa, Yes, betul Ah Yang cikgu bagi tu pun dah boleh tekan dah Ah Dah boleh tekan Yes Aa. Ah, kau ni Yohanes Macam-macam lah kau ni Ah. <laughs> Ya, yeah, betul. Ah, uh, okey, kita ada 12 orang dah. Okey, teruskan, teruskan. Ha. Ah. Uh, ah, uh, teruskan, teruskan. Kita ada 13 orang dah. Ah, uh, boleh. Ah, uh, memang tak boleh lawu, tak boleh load quiz. Ah, uh, tak boleh, tak boleh, tak boleh buat second time. Ah, uh, tak boleh buat second time. Ah. Uh, mana boleh, tak boleh lah kan ah. Okay, so kita ada 16 orang ah. Kita tunggu semua masuk Kita ada lebih kurang dalam 22 orang ha. Ah. Eroy dah, uh, dah masuk kan Roy? Uh, ah. Roy Ang dah masuk Yes So kita dah ada 18 orang ah. Okay So yang lain mungkin masih lagi stuck kat situ Tak apa Okey, boleh keep on cuba untuk a uh, menyertai krisis ini dan cikgu akan mulakan uh, okay uh, pada sekarang ya. Okey, kita mulakan sekarang. Uh, Okey, sedia. Ah. Uh. Okey, nampak gayanya ramai yang dah berjaya siapkan ya. Wah, hebat. Ah. Ah, nampak gayanya wow. Okey. Begitu ramai para pelajar yang boleh menjawab soalan-soalan bab -soalan 6 ni dengan baik ya. Bagus. Hmm. Okey. Dan juga rata-ratanya kalau kita lihat ah accuracy dia 62%. Ah accurate, bagus. Dan sekarang ini yang sedang mendahului adalah Roy Ang. Bagus eh Roy. Okay. Bagus. Ha, bagaimana dengan yang lain, lain Siapa pula Godzilla ni? Godzilla lah. Ha. <gulis> bagus, bagus. Ha. ha catching ni. Catching ni bukan Aiman ke? Ah, ha. bukan Aiman Master ke? Catching ni. Kan? Kecil ni ke sebab cikgu Aiman Master ni. Ah, Itulah. Ah. Ah, Godzilla set Ariel. Oh, okay. Godzilla set Ariel eh. Wah. Wow. Hebat, hebat, hebat. Hmm. Godzilla memang set Ariel. <laughs> okay. Baik. Abad. Ah, Abad ah, itulah. Aiman isn't here. Ah, kan. Aiman Master, is it? is it uh, catching Aiman master? Ah, so invisible man. Siapa pula ya? Ah, muskil lah. Hmm. Oh, is it? Ah, his brother. Oh, Aiman. 25% accuracy. Itulah Syed Syami. Kamu banyak tak faham ke Syed Syami? Ah. Ah. Aa, jadi kalau tak faham bertanya tahu. Jangan diamkan diri je. Kena banyak membaca. <tuk> tak apa. Yang penting banyak membaca dan banyak mendengar. Kalau kamu tak faham, okey, sila dengar balik, tonton balik video-video kelas cikgu. Ah, yang ada dekat dekat uh, YouTube channel tu, tengok kat situ. Ah, dengar, dengar uh, penerangan cikgu dalam video-video tu. Ah, uh, drop ketujuh. <laughs> oh, yeah ke tujuh. oh ya ke? Ah, Aaron. Ah, uh, it's okay. Tak apa. Ah, uh, it's okay. Ah, uh, tak ada masalah tu. Ah, uh, okay. Ah, uh, Godzilla ni ya. Uh, naik tiba-tiba naik, naik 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 ni. Ah, uh, Godzilla. Hmm. Godzilla pun dah memotong. Hmm. Siapa Godzilla? Ah, uh, Ariel ke? Ariel Zafran ke? Ah Godzilla ni Godzilla. Oh boy. Ah mana terletup naiknya. Godzilla is a cheater tapi tak tahu siapa. Okay <laughs> Okay Nanti kita tengok. Ah okay baik. Nanti kita tengok ya. Ah kita tengok siapakah sebenarnya Godzilla tu. Ah. Okay. Okay. So kita akan tamatkan permainan kita pada bila-bila masa sahaja. Okay. So kita akan tamatkan permainan kita pada hari ini. Okay. Uh, untuk kuisis kuis ini. Dan kita lihat. Yes. Kita akan tamatkan permainan kita. Dan ianya berakhir. Dan kita lihat. Uh, okay. Untuk. <laughs> Okay, yang tempat ketiga Vina version kedua Catching dan juga yang first adalah Roy Ang ataupun L Roy Ang dan uh, soalan susah ke? Okay, kita tengok. Okay, soalan-soalan dia. Ah, soalan-soalan dia. Okay, kat tadi. Okay, baik. Uh, Siapa yang mengasaskan Kesultanan Johor Riau? Ini soalan ini. Ya Allah, ada juga yang jawab Sultan Mahmud Shah. Ada jawab Sultan Alauddin Shah 2 tak sebenarnya Sultan Alauddin Shah 1. Okey, Okey. Kemudian di mana terletaknya letaknya pusat pemerintahan pertama? Kota Kara. Berapa kali cikgu cakap tadi? Kota Kara. Kota Kara, Kota Sayung, kemudian Kota Kota Batu. Ah, jangan lupa tu. Okey. Ah, kemudian ah, memindahkan pusat pemerintahan di manakah pusat pemerintahan tersebut? Iaitu sebenarnya Kota Batu pada 1540 dan kemudian punca berlakunya perang 100 tahun okey ingin menguasai selat melaka ini pun ramai yang salah sebenarnya okey untuk menguasai selat melaka sebab itu ah ha, ingat ni perang 100 tahun tu berlaku kerana apa kerana ingin menguasai ketiga-tiga ni ya eh, iaitu Aceh Johor dan juga Portugis ingin menguasai selat melaka ah ha, jangan lupa yang itu okey Kemudian soalan kelima. Okey. Ah. Okey. Okey, CC CC Fatini. Okey, kesultanan Johor menghadapi pelbagai cabaran untuk mempertahankan kedaulatannya. Okey, uh, antara cabaran tersebut termasuklah persaingan Johor Aceh Portugis. Kenapa Aceh menyerang Johor? Kerana perdagangan Aceh tergugat. Yes. Ah, uh, kemudian Uh, bagaimana Sun Johor dapat menamatkan ancaman Jambi iaitu menyerang dan menewaskan Jambi. Ini pun ramai yang salah. Okey, ramai yang salah. Johor sebenarnya dia telah menyerang Jambi uh, dan menewaskan Jambi. Okey. Ah, uh, okay. Bukan buat pakatan dengan Belanda. Pakatan dengan Belanda tu untuk menyerang, menyerang Portugis. Ah, uh. Raja kecil menyerang Johor. Mengapa serangan tersebut berlaku untuk menuntut tahta kerajaan pun ramai hmm. yang salah. Menuntut tahta kerajaan bukan merampas kuasa kerajaan berbeza ya. Eh? Merampas kuasa kerajaan dengan menuntut tahta kerajaan berbeza. Ah, okay. Baik. Kemudian mengapakah pusat pemerintahan Kesultanan Johor riau sering berpindah untuk muslihat mempertahankan diri. Ah, mempertahankan diri baru je belajar kita tadi kan. Kemudian Okey, kepimpinan Keseluruhan Juriah menghadapi cabaran yang menggugat kedaulatan dengan menggunakan strategi. Antara strateginya ialah membina kota pertahanan dan menjalin hubungan dengan Belanda. Tadi kita baru belajar. Jawapan dia 1 dan 2 pun masih lupa lagi. Aduh, yai, Apa kamu ni? Okey. 19, di manakah terletaknya kota pertahanan tersebut? Okey, di mana? Okey, pagar dibuat dengan pancang. Ini kota Karak. Kalau ada panjang kayu besar setinggi 40 kaki itu adalah kota karak. Ah, ha? kota karak eh. Soalan 11, hasil dagangan perdagangan Siam di Johor iaitu beras. Ah, ha, okey, beras. Ah, ha, okey, bukannya. Bukan yang lain. Antara kapal dagang yang berlabuh di pelabuhan tersebut ialah kapal dagang daripada Siam dan juga kapal dagang daripada China. Okey, sorry, uh, Siam dan juga Portugis. Ah, okey satu dan empat. Begitu juga soalan tiga belas. Ini apakah nama mata wang tersebut? Ini adalah mata wang kupang. Ah, okey. Ya, yeah, betul ada. Pada abad ke-18, mata wang asing turut digunakan di Pelabuhan Sunan Nama mata wang tersebut adalah Dolar Sepanyol. Ada Dolar Sepanyol. Ah, cikgu tak ada nombor pun. Ah, tak ada nombor. Nombor apa? Tu nombor lima belas tu? Ah, dalam mata wang. Okey, kalau dalam mata wang kalau kita lihat nama mata wang tersebut. Ini gambar saja. Okey, ah uh, mata wang Kupanglah. Ah, okey. Ah pada mata wang Kupang. Lah. Uh, okey. Uh, <laughs> okay. Baik, siapakah pembesar X yang berperanan menetapkan ukuran barang ini adalah Syah Bandar. Uh, ah Syah Bandar soalan 16. Orang laut menyumbang kepada kegemilangan Kesultanan Riau, apakah tugas orang laut? iaitu mengawal pelabuhan, penunda kapal dagang. K2 okay, dan 3. 17. Sumbangan Tun Sri Lanang iaitu menyu, uh, menyusun dan menulis semula Sulalatus Salatin. Uh, ingat yang tu ya. Kemudian soalan 18. Okey Sulalatus Salatin kandungan karya tersebut cerita asal usul keturunan raja Melaka. Uh, ada cerita pasal raja Melaka. Walaupun dia buat di Kesultanan Johor Riau, tapi cerita pasal Kesultanan Melayu Melaka yang telah berlaku sebelum itu. Yes, ah, okey. bukan cerita pasal Kesultanan Johor Riau, tapi cerita pasal Kesultanan Melayu Melaka. Ditulis semasa zaman Kesultanan Johor Riau. Ah, itu maksud surat surat itu ya. Okay, uh, 19 Raja Haji Ali, Raja Ali Haji. Okey, sebenarnya adalah menulis Tufat An-Nafis dan Gurindam 12. Ya, yeah, 2 dan 3. Dan soalan terakhir, langkah yang perlu dilakukan untuk memartabatkan karya persuratan iaitu menyiarkannya dalam perancangan history peringkat global. Yes. Baik, uh, Roy yang tanya, Cikgu Jambi kat mana? Sekarang ni Jambi dekat area Indonesia, dekat Sumatera. Ah uh, tu Jambi. Ah uh, Jambi dekat Sumatera. Yes. Ah uh, Okey. So kesimpulannya soalan tu senang ke susah? Soalan-soalan tadi senang ke susah? Ah nak tanya kamu dulu. Soalan-soalan ni senang ke susah tadi tu? Ah senang eh? Ah senang je boleh lah. Okay boleh lah. Okay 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 lah. Alright baik tak apa. Okay. So cikgu telah sediakan satu lagi latihan tetapi latihan ini dalam bentuk soalan struktur. Okey, soalan ini berbentuk soalan struktur. Jadi, cikgu nak kamu jawab. Okey, dan setiap soalan ini okey uh, membawa kepada dua markah. Dua markah eh. Okey. Baik. Sila klik pada link ini. Okey, klik link yang cikgu dah berikan dalam group chat tu. Ah uh, klik link itu dan cuba jawab soalan ini. Ya, dalam bentuk Google Form. Okey, soalan-soalan ini dalam bentuk Google Form. Ya, setiap soalan ini dua markah. Ingat, kalau nak jawab, mesti jawab dalam bentuk ayat yang penuh. Ayat yang penuh ya. Tak mau poin-poin, tak mau pendek-pendek, mesti ayat penuh. Ah, okey. Baik, so kalau kita lihat di sini, um, tak ada, tak ada. Tak ada enam markah. Ah, tak ada. Ah okey. Ah kalau kita lihat sekejap eh 2 4 eh ada ya eh, nombor kah. Jap. Oh ada 2. 1 2 okey ada 2. Ada 4, yes ada 4. Kemudian ada 4, ada 1 dan ada 6. Ah okey boleh lah. Ada yang nombor kah pun ada. Yes betul betul betul. betul. Ah okey. Ah so sila jawab. Ah sila jawab sekarang juga sebab okey cikgu nak tengok Ha, macam mana kamu menjawab soalan? Ah, ha, tak perlu rujuk kepada mana-mana buku atau nota. Just kamu rujuk pada apa yang kamu ingat. Rujuk kepada apa yang kamu ingat. Cuba praktis. Macam mana nak rujuk kepada uh, apa yang kamu ingat. Contohnya macam soalan-soalan ni kan. Ha, ingat kan eh, tuliskan nama dan juga tuliskan nama sekolah. Contohnya macam siapakah pengasas kerajaan Johor Riau. Kita semua tahu siapakah pengasas kerajaan Juriau tapi ingat eh jawapan dalam bentuk ayat ingat eh dalam bentuk ayat ha ah, okey siapakah pengasas kerajaan Juriau di manakah pusat pemerintahan kerajaan Juriau pada tahun 1528 Ah, so ikut ya yeah, ikut maka form so Ah, ikut ya yeah. okey so boleh mula ah, untuk kamu menjawab dan masa yang diberi untuk enam ini chest Wow! dua kali kesultanan. Oh, nyatakan keturunan kesultanan. Ah, ha, tak, tak, tak. Itu ter, ter, ter typo, ter, typo. Ha, tu typo. Itu typo. keturunan Kesultanan Johor Riau. Okey, keturunan Kesultanan Johor Riau tu maknanya dia keturunan daripada mana? Ah, daripada mana? Ah, okey. Baik, ada dua orang yang telah hantar Adila Arisha dan juga Erroy uh, Ang. Alright. Hmm. Uh. hmm. Hmm. Adilah kenapa kau tak buat ayat? Kenapa kau jawab poin-poin macam ni? Ah. Kenapa tak jawab dalam bentuk ayat? Hai lah Adila. Kan? Kan cikgu cakap kena buat ayat. Ai, Ay, habis ada ni je. Ha. Macam mana tu? <laughs> <Yeah>. <laughs> Aduh, yai. Arai Ang. Ha, kita nampak ha, dia macam ni. Okay. Pengasas kerajaan Johor Riau ialah Raja Ali. Putra Sultan Mahmud Shah dan Tun Fatimah. Ha, dia macam tu. Ha. Tak nampak cikgu share. Oh ya yeah ke? Cikgu share lah. Ah, ha, ini satu eh uh, okay. kota kara kemudian memindah telah membina okey bagus dua markah kat sini keturunan Sultan Johor Riau Keturunan uh, keturunan okey dan berkembang eh uh, okey okey empat kat sini apakah empat cabaran iaitu persaingan Johor Acil ketiga dan juga empat. Okey. Pada okey satu dan soalan enam. Memindah pusat pemerintahan uh, okey sering berpindah randa kerana memiliki... okey. Memindah kota pertahanan mempunyai ciri sendiri seperti kota kara. Okey sekali hubungan Belanda dia uh, tak Alright, so uh, kita lihat di sini. Roy Ang telah memperoleh full mark 18/18. /18. That is how you answer the question. Ah, nampak dengan ayat yang lengkap, apa semua. That is how you answer the question. Okay, uh, mesti dalam bentuk ayat yang penuh, uh, ayat yang penuh, dan juga mesti ada dia punya ikut peruntukan markah. Ah, okay, yes, okay, sama-sama Roy Ang. Okay. Uh, so ikut dia punya peruntukan markah. Uh, kalau enam banyaklah sikit kan ayat dia. Uh, enam. Uh, macam tu. Okay. So kalau kita lihat yang seterusnya. Uh, Iman. Muhammad Iman. Okay. Uh, ialah Raja Ali. Okay. Raja Ali. Adalah di Kota Kara. Okay. Uh, waris Kesultanan Melayu Melaka. Baik, kamu kena mention juga satu lagi. Kota Kari juga dikenali sebagai apa? Pekan Tua. Uh, untuk dapatkan dua markah. Ya. Uh, okay, waris Kesultanan Melayu Melaka. Okay, ini baru satu. Uh, dia ada empat kat situ. Empat markah. Eh. Ya. Empat cabaran adalah okay, antara benda. Ha <laughs> okay, satu, dua, tiga. Okay, Muhammad Iman kamu uh, dapat tiga saja daripada empat. Kerana apa? salah faham antara bendahari dan laksmana ini salah maknanya kalau nak buat salah faham kamu kena buat konflik ataupun salah faham antara bendahara dan laksmana bukan bendahari ya. bendahara bendahari lain bendahara lain <laughs> jangan typo kat situ ah okay. bendahari dan laksmana bukan bendahara ah dan okey uh, di sini Uh, okay, bukan 1579, 1679. Segi strategi. Screen, screen hitam je. Oh, iya yeah ke? Sekejap. Uh, satu, dua, tiga. Okay. Back. Uh, um, okay. Sekejap. Okay. Okay, nampak tak? Uh, nampak tak? Sekarang ni. Ah, uh, Okay. So Iman dapat uh, Iman dapat 9 9 per 18 Okay uh, Iman dapat 9 per 18 Begitu juga dengan uh, Tadi Roy Ang dapat 18 per 18 Dan satu lagi iaitu Adila Risha Adila Okay uh, Jawapan macam ni uh, Sebaik-baik jangan buat macam ni Ya yeah? Uh, terus jawapan Raja Ali, Kota Kara, Sultan Al-Riyad Shah 1. Uh, dia kena buat dalam bentuk ayat ya yeah, kena buat dalam bentuk ayat. Ah. So teknik benda ni bukan apa? Cikgu nak latih kamu nanti bila kamu menjawab soalan-soalan dalam peperiksaan akhir tahun kamu dah biasa buat dalam bentuk ayat. Ah, okey, buat dalam bentuk ayat. Memang buat dalam bentuk ayat tu memang mana-mana mana-mana sekolah memang mana-mana uh, sistem akan soalan perlu dijawab dalam bentuk ayat. Okey, Aki okay, Rafiq. Uh, okey. Uh, okay. Pengasas Sultan Al-Din Riyad pertama. Okay. Kota Kara di Pekan Tua. Bagus. Kemudian juga okay, putera Sultan Mahmud Shah. Uh, ini baru satu. Uh, dia ada lagi tiga. Uh, Keturunan Sultan Johor Riau ni ada dua. Eh. Iaitu waris Kesultanan Melaka yang dimulakan oleh Sultan Al-Din Riyad Kemudian okay, keturunan Kesultanan uh, Johor Riau juga adalah uh, daripada keturunan bendahara. Okey, iaitu bermula daripada bendahara Tun Habib Abdul Hamid. Ah uh, Tun Habib Abdul Majid. Ah. Uh. Baik. So di sini kita dapat satu, kemudian empat cabaran, okey, uh, perang Johor Jambi, johor Aceh Portugis, konflik pembesar, ancaman raja kecil, uh, Jun 1679 dan tiga strategi pemindahan satu membina kota pertahanan dua menjalinkan hubungan dengan Belanda tiga baik kenapa dapat tiga je daripada enam kerana kamu tidak ada huraian ingat ya eh, akil kalau nak dapat enam kena ada tiga faktor tu dan ada tiga tiga uh, apa tiga huraian baru dapat penuh enam markah ingat eh uh, setakat bagi uh, fakta sahaja tanpa sebarang uh, sebarang huraian akan hanya dapat markah fakta saja. Ha, maka fakta saja. So yang ini satu, kemudian yang ini adalah empat, kemudian yang ini adalah satu, kemudian yang ini adalah dua, dan ini satu. So akhir okay, akhir kamu dapat dua belas per lapan belas, okay dua belas per lapan belas. Begitu juga dengan ah ha, siapa pula Tatalia ni atau Shilde ni siapa ni Tatalia ni ah ha, siapa Ah, baik kaku <tik> aku. Ah, okey, kota Karah pekan tua. Kemudian ah, Aiman ke? Ah, uh, ah, okey dia sekarang peluk keturunan Johor. Yes, okey empat. satu, dua, tiga, empat Satu Dan di sini Pemindahan Okey, selain itu mereka ke tempat eh orang belanda kempinan ok, so dapat di situ kalau kita lihat sini 6 ok kemudian sini ada 1 sini ada 1 2 3 4 kemudian di sini ada 2 2 3 4 dan di sini ada 2 dan di sini ada 1 so okey ah shilde dapat 18 full mark aiman ke ke faris Fadil Samsa Untuk Tata ni Siapa Tata Aiman ni Ah ok Ah, ah, ah master Serius lah Aiman master ah, Yohanes Oh ah, iya yeah ke Ingatkan kamu tak masuk <laughs> Okay uh, ah, Ingatkan kamu tak masuk Oh masuk juga eh oh, Okay Uh, yang pertama ialah soalan sejarah 1. Uh, okey empat. Kemudian di sini okey ada empat lengkap dan berjauhkan Jambi dan ini ada 1 2 3 3. So di sini Yohanes dapat 14 sebab yang bahagian bawah tu kamu tidak ada tidak ada huraian. Ah uh, okey semua poin saja. So dapat 3 out of 6 kamu dapat tiga. Okay, Johannes. Ah, uh, it's okay, it's okay. So learn from the mistakes. Yeah, learn from mistakes. Ah, uh, belajar daripada kesilapan. Don't worry. Ah, uh, okay. Baik. Um, kemudian kita ada siapa? Puteri Sarah Amani. Okay. Ah, uh, cantik satu kat sini. Okay, satu kat sini. Okey, satu, dua, tiga, empat. Okey, bagus. Uh, satu, dua, tiga, empat. Okey, satu dan juga satu, dua, tiga, empat. Lima, okey, enam. Okey, dapat enam. Untuk tu maka Saramani dapat 17 18. Hilang satu markah saja Saramani Mani. Bagus. Ah. Uh, okey, Kong. Siapa pula SMK Kong ni? King Kong ke apa? <laughs> SMK Kong, King Kong lah. Ah. Uh, Cikgu Kong tu saya. Allahu akbar. Tak ada nama lain ke kau nak letaknya? Ah, uh, okey. <laughs> Aaron. Okey, Aaron guna nama Kong. Kan Kong kali Kong betul kau ni kan. Ah. Uh, Kerajaan Johor Riau. Uh, Kota Kara. Okay, bagus. Uh, okay. Oleh anak sultan tak ingat siapa. <laughs> Sebab tu bagi dia dibunuh. Okay. okay. Akhir sekali generasi bendahara diteruskan. Bolehlah. Okay. Uh, satu, dua, tiga, empat. Akhir sekali cabaran kerajaan tersebut ialah serangan alien. Tengkorak kau. Mana ada serangan alien? Sekejap. Ya, satu, dua, <laughs> 2, 3 dan akhir sekali cabaran tersebut ialah serangan alien Aku cepuk juga Aaron ni kan Kan, serangan alien eh Kau ni betul-betul lah pengaruh TV Okey. 16 per 8, salah Okay, strategi Okay, 1, 2, 3 4, 5, 6, yes Okay, bagus, so Aaron dapat 16 per 18, bagus Aaron Hey, KONG KONG Apulah KONG tu Ok Baik KONG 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 KANG KONG Kang, Bukan KONG ni KANG KONG Ngan uh, Dia ada nama binatang KONG KANG KING KONG KING KONG KING KONG, King kong pun boleh